يا رب قد غفلنا وكلنا طمعون في عفو وفي كرم وفي عتاق. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengucapkan selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli. Sambung pada pagi ini muka surat 361 bawah. Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, Nabi Sulaiman alaihissalam kematian puteranya, maka dia sangat duka cita. Maka didatangi oleh dua malaikat yang datang kepadanya seolah-olah ada perkara. Lalu yang satu berkata, saya menanam benih, belum dapat saya ketam. Tiba-tiba datang orang ini dan dicabutnya. Lalu ditanya keduanya, bagaimanakah engkau? Jawabnya, saya berjalan menuju ke jalan raya, maka semua tanaman yang di jalan raya pindah ke kanan dan ke kiri jalan. Tiba-tiba terkena pada tanaman orang ini, tepat di tengah jalan, maka saya buang. Nabi Sulaiman AS berkata, mengapa engkau menanam di tengah jalan? Apakah engkau tidak mengerti bahawa orang-orang memerlukan jalan, membutuhkan ini tuan-tuan, memerlukan ataupun menggunakan jalan. Maka langsung malaikat itu berkata, mengapakah engkau sangat berduka terhadap puteramu? Apakah engkau tidak mengetahui bahawa mati itu jalan menuju ke akhirat? Maka ketika itu Nabi Sulaiman bertaubat dan tidak ingat lagi kepada puteranya yang meninggal itu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, riwayat ini adalah berkaitan tentang Nabi Sulaiman yang berduka apabila salah seorang di antara puteranya meninggal dunia, anaknya meninggal dunia. Jadi malaikat tadi yang datang dua malaikat tadi datang mengatakan, intinya dia kata, kenapa engkau berduka terhadap puteramu? Apakah engkau tidak mengetahui bahawa mati itu adalah jalan menuju akhirat? Jadi maka seketika itu juga Nabi Sulaiman sedar dan bertaubat dan tidak ingat lagi kepada puteranya yang meninggal itu. Di riwayat ini tuan-tuan adalah juga berkaitan tentang sepatutnya Nabi Sulaiman alaihissalam apabila musibah yang menimpanya, iaitu kematian salah seorang daripada anaknya,
dia bersabar atas musibah yang ditimpa, yang menimpa kepadanya itu. Maknanya dia tidak berduka lama. Namun demikian tuan-tuan, diingatkan oleh malaikat bahawasanya mati itu adalah jalan menuju akhirat. Mati adalah jalan menuju akhirat. Berkaitan tentang persoalan kematian ni tuan-tuan, bagi orang yang beriman terutama, kita biasanya apabila mengucapkan selamat kepada sama ada pengantin baru, sama ada siapa sajalah yang mendapat suatu kebahagiaan, kita akan ucap selamat bahagia, semoga berkekalan dan sebagainya. Sebenarnya ucapan ini pun boleh dilafazkan tuan-tuan kepada orang-orang yang akan meninggalkan dunia, terutama kalangan mereka orang-orang yang beriman. Artinya selamat untukmu, kerana engkau akan menyambut kebahagiaan, akan merasakan kebahagiaan. Sebab kebahagiaan yang hakiki, kebahagiaan yang sebenarnya, apabila seseorang itu diterima oleh Allah segala amal perbuatannya dan diletakkan mereka bersama dengan orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Itulah kebahagiaan yang sebenarnya tuan-tuan. Saya sebutkan pada pagi semalam bahawasanya tidak ada kebahagiaan yang paling tinggi, kemuliaan yang paling tinggi dirasakan oleh orang beriman itu, melainkan apabila Allah selamatkan dia daripada azab api neraka dan Allah masukkan dia ke dalam surga. Tak ada kebahagiaan yang lebih hebat, tak ada kebahagiaan yang lebih tinggi daripada itu tuan-tuan. Kemudian berkaitan tentang kesabaran ni tuan-tuan, setidak-tidaknya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan 90 kali 90 kali perkataan sabar ni di dalam Al-Quran tuan-tuan. Ada kalanya Allah menyebutkan dengan memuji kesabaran itu sendiri. Ada kalanya dia juga memuji orang-orang yang bersabar, dan ada kalanya Allah mencela orang-orang yang tidak sabar, dan ada kalanya Allah menjelaskan pahala orang-orang yang bersabar di sisi Allah dan darjat dan apa saja yang telah disediakan oleh Allah untuk mereka. Maknanya berbagai-bagai bentuk ayat Al-Quran berkaitan tentang sabar ni tuan-tuan, setidak-tidaknya disebutkan pada 90 kali tuan-tuan kalimah sabar ini di dalam Al-Quran. Di samping itu tuan-tuan, di dalam Islam sabar ini dia terbagi 3 darjat. Sabar ni terbagi kepada 3 darjat. Yang pertama, sabar terhadap ketaatan. Sabar terhadap ketaatan. Yang kedua, sabar terhadap kemaksiatan. Yang ketiga, sabar terhadap ketentuan dan musibah. Dia terbagi 3. Selangi, yang pertama sabar dalam ketaatan. Yang kedua, sabar terhadap kemaksiatan. Yang ketiga, sabar terhadap ketentuan dan musibah. Maka darjat sabar yang paling agung, yang paling tinggi tuan-tuan, adalah sabar terhadap ketaatan. Darjat sabar yang paling tinggi, darjat sabar yang paling agung adalah sabar terhadap ketaatan. Karena itulah dikatakan sabar yang paling agung yang sepatutnya saya dan kita semua mengharapkan tuan-tuan. Tak kala kita melaksanakan ketaatan terutama, lalu kita bersabar terhadapnya dan kita menyabarkan diri kita supaya kita sentiasa tetap melaksanakan sesuai dengan bentuk yang paling sempurna, dengan segala khusyuk dan ketundukan kita kepada Allah. Ini sabar dalam ketaatan. Ini sabar untuk berlama-lama pada masa kita membaca Al-Quran. Di iblis ni pun besar tuan-tuan.
Syaitan ni besar tuan-tuan apabila kita nak dekatkan diri kepada Allah ni. Nak berlama untuk menatap Al-Quran, berlama untuk membaca Al-Quran, kemudian berlama untuk menghidupkan malam. Itu dia perlukan kesabaran, sebab dia banyak gangguan tuan-tuan, banyak cobaannya, dengan perasa mengantuknya, dan syaitan memanglah tak suka kalau kita dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini. Sabar untuk duduk sejenak di rumah Allah, zikir dan sebagainya, duduk dalam majlis ilmu. Itu dia perlukan kesabaran sebenarnya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita dan hal ini pun kita perlu bermohon kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan kita di dalam ketaatan. Ya mukallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah diriku dalam agama dan ketaatan kepada. Kita minta Allah SWT tetapkan diri kita dalam taat, tetapkan diri kita dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia memerlukan kesabaran. Yang itu yang dikatakan sabar dalam taat ini adalah sabar yang paling, dan sabar terhadap kemaksiatan, iaitu kita ataupun tak kala jiwa kita yang sentiasa menguruh untuk berbuat kejahatan yang akan membinasakan diri kita. Lalu kita bersabar, tujuannya adalah untuk mengharapkan pahala terhadap dorongan untuk menghasilkan diri. Harap sabar supaya menjadi satu Dan seterusnya tentu adalah sabar menerima takdir Allah. Maknanya kita lakukan ketika Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan takdirnya atas kita. Dan semuanya itu adalah tujuannya adalah untuk meringankan beban dosa kita dan meninggikan darjat. Ini Allah datangkan ketentuannya, Allah datangkan musibah kepada kita, dan tujuannya adalah untuk menghapuskan dosa. Yang kedua, tujuannya adalah untuk mengangkat darjat martabat. Mana Allah datangkan ujian, Allah datangkan musibah kepada kita, tuan-tuan. Maknanya itu yang paling penting, mengampun dosa. Sebab dosa kita, dosa saya ni banyak. Jadi maka dari itu Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kuasanya dia datangkan musibah kepada kita. Tujuannya adalah untuk meringankan dosa kita, supaya kita jangan berat beban nanti bawa untuk bertemu dengan dia, untuk meniti titian sirat nanti. Tuan-tuan bayangkan, sirat itu dia lebih halus daripada rambut, tuan-tuan. Bayangkan kalau beban berat yang kita pikul, macam mana nak meniti itu. Tuan-tuan bayangkan, di dunia ni dalam keadaan berjalan datar pun, di tanah datar kita berjalan, kalau beban di atas bahu kita berat,
Kita tak boleh pergi jauh tu kan, berjalan. Kat dunia ni kalau pikul benda berat, tak boleh pergi jauh. Apatah nanti ketika meniti titian sirat. Kalau beban dosa banyak, macam mana kita nak menyeberangi sirat tersebut. Kemudian di samping itu tuan-tuan, para hamba-hamba Allah yang soleh tuan-tuan, pada zaman-zaman sebelum kita dahulu, mereka diuji dengan berbagai-bagai musibah. Mereka diuji dengan berbagai-bagai perkara. Ada yang diuji dengan harta benda, lalu dia kehilangan harta bendanya itu. Kerana harta benda yang dimilikinya itu hilang, rumah terbakar, contoh. Mereka dia berlanggar, remuk, Allah uji harta benda. Kemudian ada juga Allah Subhanahu Wa Taala diuji dia dengan akalnya. Apa maksud diuji dengan akalnya? Ada orang hilang akal, hilang akal, dia jadi gila, dia jadi luluh, walaupun semulanya dia adalah seorang yang Tuhan. Uji akal, dengan dia menjadi jahil, dia menjadi gila, orang yang tidak ilmu. Kemudian ada pula Allah Subhanahu Wa Taala uji dia dengan tubuh badannya, sehingga sebahagian anggota tubuh badannya, panca inderanya tidak lagi. Mata yang semulanya boleh melihat, tiba-tiba dengan berlaku demam panas, tiba-tiba mata jadi betul. Allah uji fizikalnya, Allah uji tubuh badannya, sehingga sebahagian daripada anggotanya tidak lagi berfungsi sebagaimana biasa. Pada sisi lain tuan-tuan, kita yang dalam kehidupan ni semakin umur meningkat kan, maka Allah SWT dia ambil pelan-pelan. Dia tentang satu, dia ambil dua, dia ambil lutut, dia ambil payah nak duduk solat semua. Kemudian mata dia ambil, tabur mata, dan macam-macam lah tuan-tuan, dia ambil secara pelan-pelan. Itu sebenarnya dia adalah bukan warning sebenarnya tuan-tuan daripada Allah. Itu yang dikisahkan dalam riwayat seorang Nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pernah didatangi oleh malaikat maut. Kemudian dia berkata kepada malaikat maut, "Wahai malaikat maut, nanti apabila kau nak cabut nyawa aku, kau tolong bagi tahu dululah, bagi isyarat dulu." Bagi isyarat dulu. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, tiba-tiba satu ketika malaikat maut datang. Dia tanya, "Wahai malaikat maut, engkau datang ni nak ziarah ke atau nak cabut nyawa?" Dia kata, "Aku datang ni adalah tujuannya untuk mencabut nyawamu, wahai Nabi Allah." Lalu Nabi Allah tu berkata, "Wahai malaikat maut, kan kita sudah berjanji, sebelum kau cabut nyawa tu kau akan datangkan dahulu tanda-tanda syarat masuk." Mungkin janji wahai malaikat maut. Maka malaikat maut berkata, "Kan aku dah hafal dah beberapa syarat. Apa? Mana dia? Cubalah kau lihatlah. Yang dahulu datang bagi
orang diuji dengan anaknya, ditulis anaknya ataupun anaknya menghilang dari hari ini terjadi dengan anaknya jadi lebih besar itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya kita semua mempunyai anak ataupun cucu. Jadi kerana lingkungan di akhir yang ditonton yang dilupakan, semua mengajak kepada jalan yang sesat. Hari ini sikit sangat perkara yang boleh membawa manusia ke jalan yang banyak ni nak marah. Di punca terbesarnya kerana sistem itu sendiri, sistem kehidupan itu sendiri tidak berpaksikan kepada dunia. Sistem tidak berpaksikan kepada Allah. Sistem kehidupan tidak berpaksikan kepada Allah. Jadi dia yang ada salah satu di antara penyebabnya kerana pemimpin yang itu di antara satu dia ada sebab yang banyak. Satu di antara pemimpin. Bila pemimpin Islam, dia pun mencontohkan perkara yang tidak baik dalam keluarganya. Jadi bagaimana rakyatnya akan ikut kepada Islam? Sebab rakyat ni dia adalah mengikut agama pemimpin. Saya pernah ikutkan dahulu bahawasanya pada zaman khalifah dahulu ada dari kalangan khalifahnya yang kaki arak yang kaki betul. Rakyat itu segala betul-betul juga. Ada di kalangan pemimpin itu dikatakan yang kaki perempuan. Maka berdiri dah rumah kelakuan. Dan ada pula dari kalangan pemimpin itu hidupnya zuhud tuan-tuan. Hidupnya zuhud dengan cara dia menggali kubur depan rumah dia untuk menjadikan ibar dalam kehidupan. Maka kebanyakan daripada rakyatnya berkali kubur depan rumah untuk menjadikan kubur tersebut sebagai satu masjid. Dan ada dari kalangan pemimpin tersebut menggunakan istana tempat kediamannya sebagai tempat percambahan ilmu. Yang cintakan ilmu, maka ulama dikumpulkan untuk membicarakan ilmu. Jadi maka rakyatnya pun subur ilmu, subur suasana keilmuan itu. Apabila pemimpinnya tunjukkan. Jadi kita mengharapkan tuan-tuan agar lahirlah kalau tidak di negara di negeri pemimpin yang cintakan Islam, pemimpin yang cintakan ilmu, pemimpin yang ingin melaksanakan apa yang dikandung di dalam Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada juga manusia, orang-orang yang dahulu diuji dengan harga diri, lalu dia dituduh dengan satu tuduhan yang sebenarnya dia tidak melakukan. Dia dituduh dengan berbagai sebenarnya tuduhan itu tidak layak untuk dan tidak layak, dan dia pun tidak layak untuk tetapi namun demikian dia sabar menghadapi dan supaya dia kepada Nabi kita Rasulullah bagaimana Abu Lahab bersama Abu Jahal. Abu Jahal yang ingin memberantakkan Rasulullah SAW.
lubang depan rumah dia, Abu Jahal. Dan dia panggil seseorang atau pembantu dia untuk memberitahu kepada Rasulullah SAW yang mengatakan yang dia sakit. Kalau boleh, Muhammad itu menziarahi. Maka sebelumnya dia menggali lubang depan rumah dia dan dia letakkan barang-barang yang tajam, kaki-kaki pecahan kaca, besi-besi yang tajam. Tujuannya adalah untuk memerangkap Rasulullah. Dia apabila pembantunya itu beritahu kepada Rasulullah SAW bahawasanya Abu Jahal sakit dan minta Rasulullah SAW datang untuk menziarahi. Maka Rasulullah SAW pun datang. Dalam perjalanan disebutkan malaikat Jibril memberitahu dengan Abu Jahal mengundang kami tujuan untuk merangkap kamu ya Rasulullah, supaya kamu masuk dalam lubang yang dibuat oleh Rasulullah. Dalam lubang tersebut terdapat kaca-kaca, pecahan kaca, terdapat besi-besi tajam dan tujuannya untuk menjual. Jadi apabila Rasulullah diberitahukan oleh malaikat Jibril perkara demikian, Rasulullah pun patah balik semula ke rumah. Dia apabila diberitahukan kepada Abu Jahal bahawasanya Rasulullah SAW tak jadi datang, maka ketika itu Abu Jahal marah. Dia apabila dia marah yang teramat sangat, dia hilang kewarasan. Dia terlupa lubang yang dia gali dulu. Akhirnya dia sendiri jatuh ke dalam lubang. Apabila dia jatuh ke dalam lubang tersebut, maka pembantu orang-orangnya pun memulurkan tali untuk mengeluarkan Abu Jahal dalam lubang tersebut. Tapi nyatanya makin panjang tali di hulu, dia makin lubang tersebut makin bawah. Makin panjang tali di hulu, lubang tersebut makin bawah. Maka Abu Jahal kata, tak ada satu yang boleh mengeluarkan aku daripada lubang ini melainkan Muhammad. Panggil Muhammad, dia kata. Maka Rasulullah SAW dipanggil oleh pembantu Abu Jahal. Dan apabila dikatakan sampai di lubang tersebut, sudah hulur saja tangan, tak perlu pakai tali, hulur tangan, dia boleh keluarkan Abu Jahal daripada lubang tersebut. Apa jawab Abu Jahal? Kata Abu Jahal kepada Rasulullah ketika itu, engkau memang hebat melakukan sihir, wahai Muhammad. Ini tak ubahnya bagaikan melepas anjing kesepit. Hebat sihirmu, wahai Muhammad. Hebat sihirmu, wahai Muhammad. Begitu juga dalam peristiwa di mana Rasulullah SAW membelah bulan. Dia minta, aku minta wahai Muhammad, tunjukkan kekuasaan mukjizatmu. Kalau seandainya hebat, kau belah bulan. Dia apabila Rasulullah SAW dengan izin Allah boleh membelah bulan juga. Bulan itu bersangkun kembali. Hebat sihir. Jadi dia macam-macam gelaran, tuan-tuan, diberikan kepada baginda Rasulullah SAW. Maknanya diuji berkaitan dengan harga diri, diuji dengan harga diri, difitnah dan sebagainya, yang sebenarnya dia tidak melakukan perkara tersebut. Jadi banyak kalangan orang-orang saleh terdahulu, orang-orang beriman pada hari ini, tuan-tuan, diuji berkaitan tentang harga diri. Diuji berkaitan tentang harga diri, maka mereka diuji yang perkara tersebut dia tidak melakukan. Jadi tuan-tuan, di dalam surah Al-Baqarah ayat 153 berkaitan dengan sifat sabar ni, Allah sebutkan, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Hai orang-orang yang beriman, jadikanlah sabar dan solat sebagai penolong. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Jadi jadikanlah solat dan sabar sebagai penolong. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama dengan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, ketika dia diberitahu bahawa putrinya telah meninggal dunia sedangkan dia dalam bepergian, maka dia membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian dia berkata, aurat yang ditutup oleh Allah dan beban yang telah diselesaikan oleh Allah dan pahala yang didatangkan oleh Allah. Kemudian dia turun dari kenderaan dan solat 2 rakaat. Lalu berkata, kami telah mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah dalam ayat, yakni wasba'in min sabri wa sabr.
pergunakanlah baik-baik kesabaran. Jadi tuan-tuan, ini nak menunjukkan bahawasanya bila kita sedang berfikir Allah, bila kita diberikan betul ujian, maka terjadi yang berlaku dan adalah kita terakhir bagaimana yang dilakukan oleh Allah. Bila dia dapat berita yang dia ketika itu dalam perjalanan satu tujuan dan anaknya menikah dia turun daripada kendaraan dia kata apa yang dia perintahkan dan mudah-mudahan sabar dan sabar ini bukan dia menjadi pelaku saya dan menjadi kebenaran dalam menghadapi berbagai perkara dalam kehidupan. Okey, tuan-tuan, saya akan saja sebagai pemahaman ini. Mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah sebagai Inna Allah wa ma'as-sabirin. Allah bersama dengan kita. Kita tangguh dengan tasbih al-Farah. Subhanallah wa Bismillahirrahmanirrahim. Al-Asri إلا الذين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengucapkan selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli. Sambung pada pagi ini muka surat 361 bawah. Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, Nabi Sulaiman alaihissalam kematian putranya, maka dia sangat duka cita. Maka didatangi oleh dua malaikat yang datang kepadanya seolah-olah ada perkara. Lalu yang satu berkata, saya menanam benih, belum dapat saya ketam. Tiba-tiba datang orang ini dan dicabutnya. Lalu ditanya keduanya, bagaimanakah engkau? Jawabnya, saya berjalan menuju ke jalan raya. Maka semua tanaman yang di jalan raya pindah ke kanan dan ke kiri jalan. Tiba-tiba terkena pada tanaman orang ini, tepat di tengah jalan. Maka saya buang. Nabi Sulaiman AS berkata, mengapa engkau menanam di tengah jalan? Apakah engkau tidak mengerti bahawa orang-orang memerlukan jalan, membutuhkan ini tuan-tuan, memerlukan ataupun menggunakan jalan. Maka langsung malaikat itu berkata, mengapakah engkau sangat berduka terhadap putramu?
Apakah engkau tidak mengetahui bahawa mati itu jalan menuju ke akhirat? Maka ketika itu Nabi Sulaiman bertaubat dan tidak ingat lagi kepada puteranya yang meninggal. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, riwayat ini adalah berkaitan tentang Nabi Sulaiman yang berduka apabila salah seorang di antara puteranya meninggal dunia, anaknya meninggal dunia. Jadi malaikat tadi yang datang dua malaikat tadi datang mengatakan, intinya dia kata, kenapa engkau berduka terhadap puteramu? Apakah engkau tidak mengetahui bahawa mati itu adalah jalan menuju akhirat? Jadi maka seketika itu juga Nabi Sulaiman sedar dan bertaubat dan tidak ingat lagi kepada puteranya yang meninggal itu. Di riwayat ini tuan-tuan adalah juga berkaitan tentang sepatutnya Nabi Sulaiman alaihissalam apabila musibah yang menimpanya, iaitu kematian salah seorang daripada anaknya, dia bersabar atas musibah yang ditimpa, yang menimpa kepadanya itu. Maknanya dia tidak berduka lama. Namun demikian tuan-tuan, diingatkan oleh malaikat bahawasanya mati itu adalah jalan menuju akhirat. Mati adalah jalan menuju akhirat. Berkaitan tentang persoalan kematian ni tuan-tuan, bagi orang yang beriman terutama, kita biasanya apabila mengucapkan selamat kepada sama ada pengantin baru, sama ada siapa sajalah yang mendapat suatu kebahagiaan, kita akan ucap selamat bahagia, semoga berkekalan dan sebagainya. Sebenarnya ucapan ini pun boleh dilafazkan tuan-tuan kepada orang-orang yang akan meninggalkan dunia, terutama kalangan mereka orang-orang yang beriman. Artinya selamat untukmu kerana engkau akan menyambut kebahagiaan, akan merasakan kebahagiaan. Sebab kebahagiaan yang hakiki, kebahagiaan yang sebenarnya, apabila seseorang itu diterima oleh Allah segala amal perbuatannya dan diletakkan mereka bersama dengan orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Itulah kebahagiaan yang sebenarnya tuan-tuan. Yang saya sebutkan pada pagi semalam bahawasanya tidak ada kebahagiaan yang paling tinggi, kemuliaan yang paling tinggi dirasakan oleh orang beriman itu, melainkan apabila Allah selamatkan dia daripada azab api neraka dan Allah masukkan dia ke dalam surga. Tak ada kebahagiaan yang lebih hebat, tak ada kebahagiaan yang lebih tinggi daripada itu tuan-tuan. Kemudian berkaitan tentang kesabaran ni tuan-tuan, setidak-tidaknya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan 90 kali 90 kali perkataan sabar ni di dalam Al-Quran tuan-tuan. Ada kalanya Allah menyebutkan dengan memuji kesabaran itu sendiri. Ada kalanya dia juga memuji orang-orang yang bersabar, dan ada kalanya Allah mencela orang-orang yang tidak sabar, dan ada kalanya Allah menjelaskan pahala orang-orang yang bersabar di sisi Allah dan darjat dan apa saja yang telah disediakan oleh Allah untuk mereka. Maknanya berbagai-bagai bentuk ayat Al-Quran berkaitan tentang sabar ni tuan-tuan, setidak-tidaknya disebutkan pada 90 kali tuan-tuan kalimah sabar ini di dalam Al-Quran. Di samping itu tuan-tuan, di dalam Islam sabar ini dia terbagi 3 darjat. Sabar ni terbagi kepada 3 darjat. Yang pertama, sabar terhadap ketaatan. Sabar terhadap ketaatan. Yang kedua, sabar terhadap kemaksiatan. Yang ketiga, sabar terhadap ketentuan
dan musibah. Dia terbagi 3. Selangi, yang pertama sabar dalam ketaatan, yang kedua sabar terhadap kemaksiatan, yang ketiga sabar terhadap ketentuan dan musibah. Maka darjat sabar yang paling agung, yang paling tinggi tuan-tuan, adalah sabar terhadap ketaatan. Darjat sabar yang paling tinggi, darjat sabar yang paling agung adalah sabar terhadap ketaatan. Karena itulah dikatakan sabar yang paling agung, yang kita sepatutnya saya dan kita semua mengharapkan tuan-tuan. Tak kala kita melaksanakan ketaatan terutama, lalu kita bersabar terhadapnya dan kita menyabarkan diri kita supaya kita sentiasa tetap melaksanakan sesuai dengan bentuk yang paling sempurna, dengan segala khusyuk dan ketundukan kita kepada Allah. Ini sabar dalam ketaatan. Ini sabar untuk berlama-lama pada masa kita membaca Al-Quran. Di iblis ni pun besar kan, syaitan ni besar kan, apabila kita nak dekatkan diri kepada Allah ni. Nak berlama untuk menatap Al-Quran, berlama untuk membaca Al-Quran, kemudian berlama untuk menghidupkan malam. Itu dia perlukan kesabaran, sebab dia banyak gangguan tuan-tuan, banyak cobaannya, dengan perasa mengantuknya, dan syaitan memanglah tak suka kalau kita dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini. Sabar untuk duduk sejenak di rumah Allah, zikir dan sebagainya, duduk dalam majlis ilmu. Itu dia perlukan kesabaran sebenarnya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita dan hal ini pun kita perlu bermohon kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan kita di dalam ketaatan. Ya mukallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah diriku dalam agama dan ketaatan kepada. Kita minta Allah SWT tetapkan diri kita dalam taat, tetapkan diri kita dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia memerlukan kesabaran. Yang itu yang dikatakan sabar dalam taat ini adalah sabar yang paling, dan sabar terhadap kemaksiatan, iaitu kita ataupun tak kala jiwa kita yang sentiasa menguruh untuk berbuat kejahatan yang akan membinasakan diri kita, lalu kita bersabar. Tujuannya adalah untuk mengharapkan pahala daripada Allah. Sabar terhadap dorongan untuk melakukan sabar, harap sabar supaya menjadi sabar. Dan seterusnya tuan-tuan adalah sabar menerima takdir Allah. Ini yang kita lakukan ketika Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan takdirnya atas kita.
Dan semuanya itu adalah tujuannya adalah untuk meringankan beban dosa kita dan meninggikan darjat. Ini adalah datangkan ketentuan ini, adalah datangkan musibah kepada kita. Tuan-tuan, tujuannya adalah untuk menghapuskan dosa. Itu yang kedua, tujuannya adalah untuk mengangkat darjat martabat. Mana Allah datangkan ujian, Allah datangkan musibah kepada kita. Tuan-tuan, maknanya itu yang paling penting, nak hapuskan dosa. Sebab dosa kita, dosa saya ni banyak. Jadi maka dari itu Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kuasanya dia datangkan musibah kepada kita. Tujuannya adalah untuk meringankan dosa kita, supaya kita jangan berat beban nanti bawa untuk bertemu dengan dia, untuk meniti titian sirat nanti. Tuan-tuan bayangkan, sirat itu dia lebih halus daripada rambut, tuan-tuan. Bayangkan kalau beban berat yang kita pikul, macam mana nak meniti itu. Tuan-tuan bayangkan, di dunia ni dalam keadaan berjalan datar pun, di tanah datar kita berjalan, kalau beban di atas bahu kita berat, kita tak boleh pergi jauh, tuan-tuan, berjalan. Kat dunia ni kalau pikul benda berat, tak boleh pergi jauh. Apatah nanti ketika meniti titian sirat. Kalau beban dosa banyak, macam mana kita nak menyeberangi sirat tersebut. Kemudian di samping itu, tuan-tuan, para hamba-hamba Allah yang soleh, tuan-tuan, pada zaman-zaman sebelum kita dahulu, mereka diuji dengan berbagai-bagai musibah. Mereka diuji dengan berbagai-bagai perkara. Ada yang diuji dengan harta benda, lalu dia kehilangan harta bendanya itu. Harta benda yang dimilikinya itu hilang. Rumah terbakar, contoh. Kereta dia berlanggar, penuh. Allah uji harta benda. Kemudian ada juga Allah Subhanahu Wa Taala diuji dia dengan akalnya. Apa maksud diuji dengan akalnya? Ada orang hilang akal, hilang akal. Dia jadi gila, dia jadi duduk. Walaupun semulanya dia adalah seorang yang Tuhan, uji akal. Dengan dia menjadi jahil, dia menjadi gila, orang yang tidak gila. Kemudian ada pula Allah Subhanahu Wa Taala uji dia dengan tubuh badannya, sehingga sebahagian anggota tubuh badannya, panca inderanya tidak berfungsi. Mata yang semulanya boleh melihat, tiba-tiba dengan berlaku demam panas, tiba-tiba mata jadi betul. Allah uji fizikalnya, Allah uji tubuh badannya, sehingga sebahagian daripada anggotanya tidak lagi berfungsi sebagaimana biasa. Pada sisi lain, tuan-tuan, kita yang dalam kehidupan ni semakin umur meningkat, kan, maka Allah SWT dia ambil pelan-pelan. Dia pelan-pelan satu, dia ambil dua, dia ambil lutut, dia ambil payah nak duduk solat semua. Kemudian mata dia ambil, tabur mata, dan macam-macam lah, tuan-tuan, dia ambil secara pelan-pelan. Itu sebenarnya dia adalah bukan warning sebenarnya, tuan-tuan, daripada Allah. Itu yang dikisahkan dalam riwayat seorang Nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pernah didatangi oleh malaikat maut. Kemudian dia berkata kepada malaikat maut, "Wahai malaikat maut, nanti apabila kau nak cabut nyawa aku, tolong bagi tahu dululah, bagi isyarat dulu." Bagi isyarat dulu. Kemudian, tuan-tuan yang dirahmati Allah, tiba-tiba satu ketika malaikat maut datang. Dia tanya, "Wahai malaikat maut, engkau datang ni nak ziarah ke atau nak cabut nyawa?" Dia kata, "Aku datang ni adalah tujuannya untuk mencabut nyawamu, wahai Nabi Allah." Lalu Nabi Allah tu berkata, "Wahai malaikat maut, kan kita sudah berjanji, sebelum kau cabut nyawa tu, kau akan datangkan dahulu tanda-tanda syarat mati. Kau dah berjanji, wahai malaikat maut." Malaikat maut berkata, "Kan aku dah hantar dah syarat. Apa? Mana dia? Sebelah kau."
juga orang diuji dengan anaknya, ditulis anaknya ataupun anaknya menghilangkan diri. Hari ini terjadi dengan anak lebih besar. Itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya juga semua mempunyai anak dan cucu. Jadi kerana lingkungan di akhir yang dituntun yang dibuat, semua mengajak dia kepada jalan yang sesat. Hari ini sikit sangat perkara yang boleh membawa manusia ke jalan. Yang banyak ni nak marah. Hari ini di punca terbesar kerana sistem itu sendiri dan sistem kehidupan tidak lepaksikan kepada dunia. Sistem tidak lepaksikan kepada Islam. Sistem kehidupan tidak lepaksikan kepada Allah. Jadi dia dan ada salah satu di antara penyebabnya, kerana pemimpin yang itu di antara satu dia ada sebab-sebab yang banyak. Satu di antara pemimpin. Bila pemimpin Islam, dia pun mencontohkan perkara yang tidak baik dalam keluarga ini. Jadi bagaimana rakyatnya akan ikut kepada Islam? Sebab rakyat ni dia adalah mengikut agama pemimpin. Saya pernah beritahukan dahulu bahawasanya pada zaman khalifah dahulu, ada dari kalangan khalifahnya yang kaki arak yang betul-betul. Rakyat itu jalan betul-betul juga. Ada di kalangan pemimpin dikatakan yang kaki perempuan, maka berdirilah rumah peraturan. Dan ada pula dari kalangan pemimpin itu hidupnya zuhud pun. Hidupnya zuhud dengan cara dia menggali kubur depan rumah dia untuk menjadikan kibar dalam kehidupan. Maka kebanyakan daripada rakyatnya menggali kubur depan rumah untuk menjadikan kubur tersebut sebagai satu kibar. Dan ada dari kalangan pemimpin tersebut menggunakan istana tempat kediamannya sebagai tempat percambahan ilmu, yang cintakan ilmu. Maka ulama dikumpulkan untuk membicarakan ilmu. Jadi maka rakyatnya pun subur ilmu, subur suasana keilmuan itu. Apabila pemimpinnya tunjukkan jadi kita mengharapkan kita pun agar lahirlah kalau tidak di negara di negeri pemimpin yang cintakan Islam, pemimpin yang cintakan ilmu, pemimpin yang ingin melaksanakan apa yang dikandung di dalam Al-Quran dan sunnah kepada Rasulullah SAW. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada juga manusia, orang-orang yang dahulu diuji dengan harga diri, lalu dia dituduh dengan satu tuduhan yang sebenarnya dia tidak melakukan. Dia orang-orang yang dituduh dengan harga diri, dituduh dengan berbagai-bagai yang sebenarnya tuduhan itu tidak layak untuk dan tidak layak, dan dia pun tidak layak untuk ditepati. Namun demikian dia sabar dan hadapi dan supaya dia kepada Nabi kita Rasulullah bagaimana Abu Lahab bersama Abu Jahal. Abu Jahal yang ingin memberangkat baginda Rasulullah SAW. Jadi lubang depan rumah Abu Jahal
Dan dia panggil seseorang atau pembantu dia untuk memberitahu kepada Rasulullah SAW yang mengatakan yang dia kalau boleh Muhammad itu menziarahi. Maka sebelumnya dia menggali lubang depan rumah dia, dia letakkan barang-barang yang tajam, satu-satu pecahan kaca besi-besi yang tajam. Tujuannya adalah untuk merangsang Rasulullah. Dia apabila pembantunya itu beritahu kepada Rasulullah SAW bahawasanya Abu Jahal sakit dan minta Rasulullah SAW datang untuk menziarahi. Maka Rasulullah SAW pun datang. Dalam perjalanan disebutkan malaikat Jibril memberitahu Abu Jahal mengundang kamu tujuan untuk melangkah kamu ya Rasulullah, supaya kamu masuk dalam lubang yang dibuat oleh Rasulullah. Dalam lubang tersebut dapat satu pecahan kaca terdapat besi-besi tajam yang tujuannya untuk menjadi. Jadi apabila Rasulullah diberitahukan oleh malaikat Jibril perkara demikian, Rasulullah pun patah balik semula ke rumah. Dia apabila diberitahukan kepada Abu Jahal bahawasanya Rasulullah SAW tak jadi datang, maka ketika itu Abu Jahal marah. Dia apabila dia marah yang teramat sangat, dia hilang kewarasan. Dia terlupa lubang yang dia gali dulu. Akhirnya dia sendiri jatuh ke dalam lubang. Apabila dia jatuh ke dalam lubang tersebut, maka pembantu orang-orangnya pun mengulurkan tali untuk mengeluarkan Abu Jahal dalam lubang tersebut. Tapi nyatanya makin panjang tali di hulu, dia makin lubang tersebut makin dalam. Makin panjang tali di hulu, lubang tersebut makin dalam. Maka Abu Jahal kata, tak ada apa yang boleh mengeluarkan aku daripada lubang ini melainkan Muhammad. Panggil Muhammad, dia kata. Maka Rasulullah SAW dipanggil oleh pembantu Abu Jahal. Dan apabila dikatakan sampai di lubang tersebut, sudah hulur saja tangan, tak perlu pakai tali, hulur tangan, dia boleh keluarkan Abu Jahal daripada lubang tersebut. Apa jawab Abu Jahal? Kata Abu Jahal kepada Rasulullah ketika itu, engkau memang hebat melakukan sihir, wahai Muhammad. Ini tak ubahnya bagaikan melepas anjing kesepit. Hebat sihirmu, wahai Muhammad. Hebat sihirmu, wahai Muhammad. Begitu juga dalam peristiwa di mana Rasulullah SAW membelah bulan. Dia minta, aku minta wahai Muhammad, tunjukkan kekuasaan mukjizatmu. Kalau seandainya hebat, kau belah bulan. Dia apabila Rasulullah SAW dengan izin Allah boleh membelah bulan, bulan itu bersanjangkun kembali. Hebat sihir. Jadi dia macam-macam gelaran, tuan-tuan, diberikan kepada baginda Rasulullah SAW. Maknanya diuji berkaitan dengan harga diri, maknanya diuji dengan harga diri, difitnah dan sebagainya, yang sebenarnya dia tidak melakukan perkara tersebut. Jadi banyak kalangan orang-orang saleh terdahulu, orang-orang beriman pada hari ini, tuan-tuan, diuji berkaitan tentang harga diri. Diuji berkaitan tentang harga diri, maka mereka diuji yang perkara tersebut dia tidak melakukan. Jadi tuan-tuan, di dalam surah Al-Baqarah ayat 153 berkaitan dengan sifat sabar, Allah sebutkan, ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Hai orang-orang yang beriman, jadikanlah sabar dan salat sebagai penolong. Sesungguhnya Allah beserta para orang yang sabar. Jadi jadikanlah salat dan sabar sebagai penolong. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama dengan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, ketika dia diberitahu bahawa putrinya telah meninggal dunia sedangkan dia dalam bepergian, maka dia membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian dia berkata, aurat yang ditutup oleh Allah dan beban yang telah diselesaikan oleh Allah dan pahala yang didatangkan oleh Allah. Kemudian dia turun dari kenderaan dan solat 2 rakaat, lalu berkata, kami telah mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah dalam ayat, yakni wasta'inu bis-sabri was-salah. Pergunakanlah baik-baik kesabaran dan sabar. Jadi tuan-tuan,
tidak menunjukkan bahawasanya bila kita sedang kita sedang bila kita disebutkan risiko ujian, maka terjadi yang berlaku pada kita adalah dan akhir bagaimana yang dilakukan oleh Allah bila dia dapat berita yang dia ketika itu dalam perjalanan ada satu tujuan dan anaknya tadi dia turun daripada kendaraan yang dia kata Islam melakukan apa yang dia perintahkan oleh Allah dan mudah-mudahan sabar dan sabar ini bukan dia menjadi saya yang menjadi penyakit dalam menghadapi berbagai perkara dalam kehidupan. Okey, tuan-tuan, saya itu saja sebagai pembinaan ini. Mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah sebagai Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang. Kita tangguh dengan tasbih dan salat. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-asri إلا الذين